in the future. But today we'll get to hear from teacher Khairul Fairuz bin Jumari from SK Bandar Utama Damansara 2 Petaling Jaya Selangor. His project is very interesting. I think you will find it very, very sporty. Project 3R, Project 3R, Reboot, Reset, Restart Rugby. And a little bit of synopsis of his project before, as he is getting ready. Let's read it a bit, yeah? With the Cikgu Kickstart Awards, he actually wanted to create a type of rugby kit known as the Reboot, Reset, Restart Rugby Kit, which is equipped with a ball and also markers or training cones, as well as brief notes related to rugby. Many focus on academic interests, but rarely the sports and co-curricular aspects are highlighted. He believes that if given a grant, these children of his, the school, can grow holistically and at the same time highlight their potential in the sport. Very, very happy to welcome Mr. Khairul to be with us today, and you may take the floor. Okay, you know. Okay, hi. Thank you, Stacy. Okay, that's all, right? Yes, very clear. Yeah, okay. Okay, thank you Stacy and education team sebab bagi peluang pada saya buat hari ini. Okay, salam perkenalan, hai, selamat petang. Saya akan sharing tentang projek yang telah saya laksanakan atas dana yang telah diterima. Thank you kepada education and sponsor-sponsor yang telah menyediakan dana lah. Okey, sebelum saya kenalkan diri saya lah, saya Cikgu Khairul Fairuz bin Jumari. Boleh panggil saya Cikgu Fairuz. Saya mengajar di SK Bandar Utama Damansara 2 yang terletak di Petaling Jaya. Kena tahu dekat area apa panggil Wan Utama lah, TV3 dari situ. Saya adalah guru pendidikan jasmani dan kesihatan, dan seperti semestinya lah projek saya ini lebih kepada projek yang saya minat lah. Sebab saya ada kemahiran dan kemudahan. So untuk projek ini, projek ini namakan sebagai 3R Rugby lah, berkaitan dengan sukan rugby. Sebab saya minta untuk maklumat semua, 15 finalis dalam kita ni, hanya satu saya lah, projek saya lah yang melibatkan sukan dan pokok lah. So kita pergi. Okay, kenapa sukan rugby di SK Bandar Utama Damansara 2, sekolah saya? Okay, untuk makluman semua, sukan rugby ni adalah sukan kebitaraan sekolah lah. Sebab tu saya pilih sukan rugby ni. Dan semestinya disebabkan oleh pandemik COVID lah, PKP. So murid ni tiada platform untuk sukan dan melakukan aktiviti yang aktif lah. Selain itu, kekurangan dana dan masalah kewangan juga antara sebab dia. Juga disebabkan bilangan murid yang sedikit lah. Murid kami, murid sekolah kami ni tidak ramai, dekat 400 orang lah. Dan selain itu, adanya guru yang komited dan kemahiran, serta sokongan kuat lah dari pihak sekolah dan pihak BG, serta fokus kami pada inilah keluarga yang latar belakangkan golongan B40. Seperti saya cakap tadi, kenapa rugby? Saya pilih projek rugby ni sebabkan rugby adalah sukan kebitaraan lah, watak kepada sekolah, watak sukan sekolah saya lah. Di mana disebabkan pandemik 2 tahun ni kan, segala projek pembangunan sukan rugby di sekolah saya terbantut lah. Dan saya perlu mula daripada zero, dan dengan peluang yang diberi ni, saya ambillah peluang ni untuk cuba nasib. Alhamdulillah, saya terima dana dan saya laksanakan projek ni. Okey. Okey, untuk penglibatan dalam projek 3R Rugby Kids ni,
ribut riset riset restart rugby ni, saya lebih kepada murid-murid tahap 1 lah, tahun 1 hingga tahun 4. Tahap 1, 1, 2, 3 dan tahun 4. Saya mulakan dengan dengan zero eh. Saya akan mulakan untuk kemahiran asas rugby lah. Okey. Dia adalah murid, saya cakap tadi, yang untuk mana semua murid sekolah saya ada daripada ramai daripada kalangan B40 lah. Itu adalah pelibatan mereka. Dan projek ini melibatkan lebih kurang minimum lah 40 murid lelaki dan perempuan, sebab saya sediakan dana tu 40 kids rugby lah. Minimum 40 saya cakap sebab peserta dia, peserta tu kalau dia adik-beradik, saya akan pilih adik-beradik untuk kongsi satu kids. So itu yang minimum 40 murid lelaki dan perempuan, dan semestinya adalah murid tahun 1 dan hingga tahun 4. Okey. Okey. Sekarang kepada fasa proses pelaksanaanlah projek saya ni. Fasa yang pertama ni ialah fasa di mana saya menggunakan dana dana yang diterima untuk menjadikan bahan dan alatan lah. Itu semestinya kit rugby lah, barang-barang yang ada dalam kit rugby tu. Seperti bola, marker, sport marker, pack kit, semua tu lah. Saya dan tim mencari dan membeli menggunakan dana yang diberi. Setelah saya menyediakan kit rugby, fasa yang kedua pula, dengan kit rugby yang lengkap ni, kami memilih dan mendapatkan peserta lah. Kami pilih murid dengan sedikit penilaian lah, dan memberi borang kebenaran serta maklumat. Murid-murid ini akan bagi taklimat projek kita ni, projek rugby ni, dan kemudian diorang murid-murid ni balik rumah dan dapatkanlah kebenaran daripada ibu bapa. Alhamdulillah semua yang kami pilih, ibu bapa memberi kebenaran dan sokonglah dengan projek yang ingin kami laksanakan ni. Dan setelah itu kami buat sedikit sesi lah penyerahan dan rasmian projek Kids 3R ni. Okay, fasa yang ketiga, fasa ketiga ni adalah fasa pelaksanaan lah aktiviti dalam Kirabi ni, murid secara online dan aktiviti mengikut yang kami telah susun lah. Untuk maklumat semua, sedang berlangsung lah, sedang sampai. Murid-murid masih dalam masa seminggu tu, minimum sekali lah kami akan panggil. Murid akan bawa kes rugby tu. Kes rugby ni murid akan terima dan bawa balik rumah. So dia bawa balik rumah, dia akan ikut aktiviti sama ada di rumah ataupun di sekolah lah. Sekarang ni dah boleh bersemuka, dah kurang sikit, SOP pun dah sedikit longgar. So, kami akan panggil dia, murid-murid ni, peserta ni, dia akan bawa kis rugby dia dan kita ambil sedikit masa untuk laksanakan. Ini adalah untuk riset sistem ni adalah projek ni. Okey. Untuk projek reboot reset restart rugby 3R kids ni, yang paling penting sebenarnya ialah kids rugby itulah. Kids rugby tu kami perlu menyediakan kids rugby tu untuk dekat program-program di jalan t-shirt, bola rugby dan sport marker dan modul lah. So dia terdiri daripada alatan-alatan tersebut lah. So kita tengok pula dia punya, ini adalah perbelanjaan yang telah kami belanjakan lah menggunakan dana yang terima. Iaitu dana yang kami terima adalah sebanyak 2,000
okey, t-shirt, bola rugby, maka betul. Dan kalau tengok dari sini, dana ni lebih kami guna kan. Tapi sebab dana yang lebih ni kita guna apa, dana-dana luar lah, ada yang menyumbang juga. So terima kasih kepada para penyumbang untuk merealisasikanlah impian dalam projek ni kan. So set lengkap kit rugby ni bernilai RM65, 40 kis untuk murid tahun 1 hingga tahun 4. Okey, okey, kesimpulan daripada kit rugby tadi, dia projek ni dia murid akan terima satu kit untuk dibawa balik kan. Kami ikuti program serta aktiviti yang kami tetapkan. So kami akan laksanakan kolaborasi lah, kolaborasi dengan pihak-pihak luar, iaitu buat laksanakan klinik rugby, latihan dalam jalan dan jaringan-jaringan luar lah. Kita tengok lepas ni. Okey, yang pertama jalinan luar yang telah kami laksanakan dan ikuti ialah, iaitu bersama dengan Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Selangor lah, MSSS Selangor, iaitu Klinik Pembangunan Rugby Selangor lah. Pasti kita buat masing-masing lagi dalam SOP tak sedap. Kami laksanakan secara dalam talian lah, klinik asas. Peserta-peserta tu, ini satu Selangor yang ni berkolaborasi dengan MSSS Selangor lah. Okey, yang kedua pula kami sama dengan Kesatuan Rugby Selangor lah, iaitu bawah pengurusan Cobra, iaitu melaksanakan kem bakat MSSS Selangor. Ini juga kami berkolaborasi dengan Kesatuan Rugby Selangor. Dan yang terakhir kami laksanakan kolaborasi dengan Majlis Sukan Daerah Petaling Utama, itu Bengkel Rugby Rimau lah. So kami gunakan tak gunakan kit rugby tu, tapi gunakan aktiviti tu sebagai dalam bengkel-bengkel klinik yang diadakan lah. Okay. So seperti yang saya terangkan tadi, jaringan luar selepas projek rugby ada dengan ibu bapa PIBG, Rugby MSS Selangor, Kesatuan Rugby Selangor KRS dan Rugby MSSD Petaling Utama. Okey, setakat ni impact dalam projek 3R yang telah kami saya laksanakan ni, yang pertama seperti inilah, kami berjaya dengan dana yang diberi itu, kami berjaya menyediakan satu kit rugby lah. Satu kit rugby yang memang memberi impak lah kepada program pembangunan di sekolah saya lah. So selain itu impak dia menarik minat lah murid-murid ni, lelaki semuanya, perempuan lah, menarik minat mereka dalam sukan rugby. Namun sukan rugby ni memang membentuk disiplin dan kejayaan artistik lah murid-murid ni. So dia orang memang minat lah, hari-hari tanya kan, cikgu ada ke besok, ada ke cikgu besok. Dan kita dah bagi tahu dia punya jadual, kita akan beritahu mereka akan datang seminggu minimum sekali, selalunya hari Rabu lah. So selain itu semestinya lah melahirkan pasukan rugby yang mantap secara berterusan. So impact positif rugby terhadap murid ni, dia yang pertama adalah pada psikomotor lah. Murid berjaya menguasai kemahiran-kemahiran asas. Kemahiran-kemahiran asas seperti berlari, menghantar, main bola dan handling lah. Itu psikomotor. Untuk kognitif pula, murid ni dapat menaikkan diri secara banyak faktor lah, seperti dia orang boleh dalam berfikir, mengingat, membuat keputusan, penakulan, perhatian dan penyelesaian masalah. So aktiviti yang kita buat ni, dari situlah kita tengok dia orang dapatlah sesuatu contoh menyelesaikan masalah lah. Kita bagi aktiviti tu, maksudnya dia dalam kumpulan kita boleh selesaikan apa masalah yang dia orang kena buat kan. So yang ketiga, dari segi efektif pula, dia orang ni, murid-murid ni, peserta ni seronok dan gembira, semangat untuk ke sekolah dan melakukan aktiviti. Biasalah kalau subjek PJ pun, antara salah satu murid-murid ni gembira kan, kat sekolah dia nak subjek PJ lah. Kalau kita tengok subjek PJ dia, dia orang dah gembira kan, nak release dia punya tension ke apa ke, nak seronok kan, satu PJ lah.
So dengan projek yang saya buat ni, memang beri kesan lah. Mereka seronok dah hari-hari tanya, selalu tanya, bawa kit serabi. Kadang-kadang kita cakap tak ada, tak payah bawa kit serabi pun, diorang bawa kit serabi. So selain itu nilai baik lah. Saya nampak impak dia pada murid-murid ni, dari segi kepimpinan, aktif dan bersemangat lah. Semangat ni diorang, saya harap diorang bawa ke dalam semasa sesi PDP, PDP lah, di dalam kelas dan sekolah. So yang paling utama sekali sebenarnya impak positif ni adalah pada pasukan elit sekolah. So untuk beberapa orang murid tahun 4 telah diserap masuk ke squad elit lah, rugby sekolah. Maksudnya pasukan utama sekolah, di mana sekarang ni diorang dalam persediaan ke kejohanan peringkat daerah lah, MSSD pertandingan utama pertama lah Selangor. So memang ada beberapa peserta daripada hasil daripada projek ni telah diserap ke skuad elit dan bersedia untuk menyertai pertandingan dalam masa 2 minggu lagi. Bulan awal bulan 7 di pertandingan peringkat daerah akan diadakan. So memang murid-murid ni yang ni ada, memang nampak lah dia cepat, basic dia dah kuat dan boleh bersaing dengan abang-abang dia lah tahun 6, tahun 5 untuk diserap ke pasukan elit. So doakanlah pasukan sekolah saya pertandingan peringkat daerah nanti. Okey, ini antara dan internet saya slow sikit lah. Okay. Kita tengok sikit dia punya. Hai, nama saya Namsha Zahra binti Muhammad Rivi. Hai, nama saya Nur Sayyidina Amira binti Abdul Zamudin. Saya sangat gembira kerana saya dapat menyertai projek 3R Rugby ini. Saya pun. Perasaan saya gembira dan terkejut kerana perasaan saya pula gembira dan bangga. Okey. Dari harapan, perasaan dan penghargaan lah daripada peserta-peserta guru dan ibu bapa pula. Muhammad Zahra dari kelas 4DZ. Pada mulanya saya merasa terkejut selepas mendapat tahu saya terpilih sebagai salah seorang peserta projek Rabi 3R Kickstart ni. Alhamdulillah selepas okay, ini adalah PK Koko saya, Puan Rosnani. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Baik, kalau kita lihat ya, pandemik COVID-19 ni memang memberi kesan ya kepada program latihan dan program pembangunan sukan rugby di sekolah-sekolah. Alhamdulillah atas inisiatif guru sekolah kami, Cikgu Khairul Fairuz, beliau telah mewujudkan program 3R Kids di mana program ini memastikan usaha untuk melahirkan pelapis-pelapis tidak terjejas. Tahniah Cikgu Khairul Fairuz, dan melalui dana yang telah disumbangkan, anak didik kami di SK Bandar Utama Damansara 2 dapat membuat latihan secara berterusan. Dan harapan saya, ia ini memberi inspirasi kepada semua. Ini pula cikgu. Hai, saya Cikgu Fendi dan saya merasakan bahawa program yang dilaksanakan oleh Cikgu Fairuz ni sangat-sangat membantu, bukan sahaja untuk murid, membantu juga untuk guru, membantu juga untuk pelbagai agensi untuk kembangkan lagi bakat-bakat anak murid kita. Dan jadi saya harap program ini dapat diteruskan dan diimplementasikan kepada banyak lagi sekolah untuk laksanakan. Jadi good luck Cikgu Fairuz. Ayah, firstly, ayah nak Zahra dengar fokus pada apa yang cikgu ingin sampaikan ilmu kat awak untuk ilmu rugby. Jadi, kena fokus, kena patuh dengan arahan cikgu. Okey, itu adalah antara sharing lah daripada peserta, guru, mentadbir dan ibu bapa lah. Okey.
So sebelum tu kita tonton dulu apa projek yang telah sharing daripada video ni lah. Okay, ada keluar tak? Stacy. No, dia belum start lagi tu. Internet ai problem sikit lah. Oh. Head out the sunroof, I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you, yeah. We're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof, I'm blasting my favorite tunes. I only got one thing on my mind. Okay, itulah
sedikit perkongsian video tentang aktiviti aktiviti yang last. Kejap, internet saya ni tak stabil lah. Okey, tadilah sedikit sharing tentang aktiviti dalam projek aktiviti yang telah saya laksanakan sama ada di sekolah ataupun di rumah. Murid memang melaksanakan apa yang telah saya programkan untuk mereka. Dengan dana yang terima tu memang memberi impak kepada pasukan pembangunan nak bagi suara saya, selain menarik minat murid-murid untuk sentiasa cergas dan aktif di sekolah. So okay, itu je setakat ini. Terima kasih kerana menjadikan sebahagian daripada menyumbang kepada pembangunan rugby sekolah saya dengan dana yang diberi. Dan sekolah saya ini pun sudah berjaya reboot, reset dan restart rugby dan bersedia untuk meneruskan program-program yang seperti inilah. So terima kasih, saya nak ucapkan kepada pertama yang Allah lah, Allah SWT atas rezeki dan peluang yang diberi. Terima kasih kepada Edification dan tim atas peluang ni. Juga kepada penyumbang-penyumbang dana projek Cikgu Kickstart ni. So pengarah pentadbir sekolah saya lah, terutamanya guru besar saya, Encik Hairunil Mokhtar, guru-guru penolong kanan, juga rakan-rakan guru dan staf SKBUD2, iaitu murid-murid, ibu bapa dan semua warga SKBUD2, juga kelab rugby A yang ejak SKBUD2 dan semua yang terlibat dalam menjayakan projek rugby Kickstart ni. So, projek ni masih lagi berjalan dan harap akan berterusan dan memberi impak yang lebih lebih lama lah kepada pembangunan sukan di sekolah saya. So itu saja setakat ini. Terima kasih.